Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi at-tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qaul wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan pertolongannya, dengan taufiknya dan dengan kasih sayangnya dapat kita bersama-sama lagi pada pagi ini dalam siri rangkaian tazkirah yang dianjurkan oleh Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara. Jadi alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana daripada ramai-ramai manusia pada waktu pagi begini Allah Taala pilih kita. Jadi syukur sangat-sangat, Allah sayang pada kita. Allah berikan 1001 bahkan lebih kebaikan-kebaikannya pada kita daripada awal pagi lagi. Alhamdulillah. So kita akan straight to the point, insya-Allah. Kita bincang sedikit tazkirah. Namanya pun tazkirah. Tazkirah ni dia tak panjang-panjang sangat. Dia bukan macam daurah kitab apa kan, panjang-panjang kan. Jadi isunya tazkirah ni biasanya mengingatkan, menyemai jiwa kita, menyuburkan kembali. Dan yang mungkin jiwa-jiwa kita yang banyak ujian duniawi ini, dia kadang-kadang layu kan. Jadi disiram semula biarlah dengan tazkirah, peringatan, dan peringatan yang terbaik tentulah peringatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sama ada Al-Qurannya ataupun melalui kata-kata kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Tentulah itulah yang terbaik kan, mana ada lagi yang lebih baik daripada kedua-duanya. Jadi bila kita bincangkan pada sesi-sesi yang lalu, kita cerita tentang keberkatan dalam menuntut ilmu. Satu perkara yang kita kena ingat bila Allah Subhanahu wa taala bagi tahu dalam Al-Quran, Allah Taala berfirman, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah dan Allah akan ajar kalian. Kalian bertakwa kepada Allah, Allah akan mengajar kalian. Jadi ayat ini kalau kita perhatikan, Allah Subhanahu wa taala letakkan satu syarat kepada mendapat ilmu daripada Allah, iaitu takwa kepada Allah, takut pada Allah, buat perintah Allah, tinggal larangan Allah dan sebagainya. Dan daripada ayat inilah para ulama pun menggariskan betapa pentingnya takwa itu dalam mendapat ilmu, bukan sekadar belajar. Kalau kita tengok, kalau ikut cara pelajaran zaman moden ataupun daripada dulu, daripada negeri-negeri barat, mungkin walaupun daripada dulu lagi, orang yang tidak berpegang kepada wahyu, pelajaran ini boleh dapat, yang pentingnya kalau kau fokus, yang pentingnya kalau kau pandai, yang pentingnya kalau seseorang itu ada guru, ada duit dan sebagainya. Walaupun kita tak nafikan semua itu adalah perkara-perkara yang sangat penting dalam menuntut ilmu. Yang pentingnya apa lagi? Maknanya kau faham kan apa yang guru cakap dan sebagainya lah. Maknanya benda yang ada melibatkan otak kita dan juga fizikal kita. Jadi kalau fizikal kita mampu untuk berada di tempat pengajian, otak kita mampu untuk menyerap apa yang didengar di telinga, kemudiannya dia boleh berfikir dan sebagainya. So dia rasa macam okey lah, maknanya confirm lah dia dapat ilmu kan? Tetapi tidak. Dalam Al-Quran, Allah Ta'ala sebutkan syarat untuk mendapatkan ilmu yang sebenar adalah perlukan takwa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah, nescaya Allah akan ajar kalian. Dan para ulama bila menyebutkan perkara ini, lagi-lagi ulama dalam bidang tasawuf, mereka mengatakan bahawasanya apabila seseorang itu bertakwa, buat perintah Allah, tinggalkan larangan Allah, Allah akan ajarkan apa yang dia tak tahu sebelum daripada ni. Dengan syaratnya begini, kaedahnya adalah
man alima thumma amila, siapa yang belajar kemudiannya beramal ataupun mengajar apa yang dia belajar, ataupun dia sampaikan, dia ajak orang, ajar ataupun ajak orang kepada apa yang dia belajar, maka dia akan mendapat ilmu yang mana dia belum belajar lagi sebelum daripada ni, yang disebutkan sebagai ilmu laduni dan sebagainya, ilmu yang Allah Ta'ala kurniakan. Problemnya pada hari ini adalah bila kita tak nampak syarat-syarat yang awal tu, takwa kepada Allah dengan erti kata kena belajar dulu, kena menuntut ilmu dulu. Bila kita berbicara tentang keberkatan dalam ilmu itu sendiri, kita perlu letakkan satu kayu ukur yang paling asas. Keberkatan ilmu dia hanya akan dapat apabila menuntut ilmu itu sendiri dulu, dan menuntut ilmu itu pula dengan cara-caranya. Maknanya kalau tak menuntut ilmu, tak adalah keberkatan di situ. Sebab ada orang dia tak menuntut ilmu sangat, tapi terus dah berjubah berserban, terus berkuliah, mengajar, berceramah di sana sini. Yang ni bahaya. Sebab barakah itu hanya akan dapat apabila menuntut ilmu dengan bersungguh-sungguh. Belajar dulu bersungguh-sungguh. Bila dah belajar, amalkan pula apa yang dipelajari, maka dari situlah baru kita akan nampak keberkatan ilmu tersebut. Jadi saya pun nak pesan juga kepada sahabat-sahabat, kalau ada yang belajarnya kurang, mengajarnya yang lebih daripada dulu, maka hati-hati. Sebab syarat untuk mendapat ilmu yang Allah Ta'ala ajarkan, mestilah belajar terlebih dahulu. So, kena rajin belajar, kena rajin mengaji, kena rajin menuntut daripada para guru, bukan dari Facebook, bukan dari YouTube, bukan dari Google semata-mata. Facebook, ya, mungkin guru yang betul di Facebook, alhamdulillah. Guru yang betul di YouTube, alhamdulillah. Tapi tak cukup, tak memadai untuk kita dah boleh menjadi orang alim. Kita boleh dapat peringatan, alhamdulillah. Belajar secara online zaman sekarang, alhamdulillah. Tapi kena usahakan juga untuk menuntut ilmu dengan cara bertemu dengan guru. Salah satu faktornya adalah untuk mendapat keberkatan itu. Barakah itu dapat dengan menuntut itu dulu. Belum kita cerita bab adab-adab yang lain, adab kita dengan kitab, adab kita dengan dengan guru tu sendiri, adab kita dengan kawan-kawan, adab kita dalam kelas, adab kita di tempat tinggal pengajian kita dan sebagainya. Belum kita bincang bab-bab yang itu lagi, kita pergi menuntut dan bertalaki, duduk di hadapan guru itu sendiri. Itu antara faktor paling besar untuk mendapat keberkatan dalam ilmu yang kita belajar. Ini faktor yang sangat-sangat besar. Kita nampak guru-guru nampak kita. Cara macam tu kan. Itu. Okay. Jadi nampak. Kita nampak guru-guru nampak kita. Itu sangat penting. Bahkan kalau kita perhatikan para ulama yang terdahulu, memang mereka sangat-sangat menyuruh perkara ni. Dulu-dulu bukan tak ada kitab. Dulu-dulu pun kitab ada. Kena pula kalau bapa dia kaya, mampu untuk beli dengan banyak kitab. Tetapi mereka sangat menitik beratkan pertemuan dengan guru. Contoh, seorang ulama yang meninggal dunia pada tahun 145 Hijrah, sebelum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lahir 150. Yang ini meninggal 145. Maknanya sebelum Imam Syafi'i lahir. Abu Muhammad Habib Ibn Syahid Al-Basri. Dia kata apa? Dia kata pada anak dia, ya bunayya, wahai anakku, kamu bersahabatlah dengan para fuqaha, dengan orang-orang alim. Wal ulama, orang-orang alim. Fuqaha, orang-orang yang faqih, orang yang faham sangat-sangat dalam hukum hakam agama. Wa ta'allam minhum, dan belajarlah daripada mereka.
wa khudh min adabihim, dan ambillah daripada adab-adab mereka. Fa inna dzalika ahabba ilayya min kathiril hadis, ataupun min kathirim minal hadis. Apa dia? Sesungguhnya demikian itu lebih aku cintai daripada banyaknya membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita perhatikan. Dia suruh apa? Pergi cari para ulama, cari para fuqaha, belajar daripada mereka, ilmu-ilmu mereka, dan ambillah adab-adab mereka. Cari adab-adab yang hebat pada guru-guru kita. Kan? Cari, tengok apa adab yang hebat pada mereka. Ambil. Jangan cari adab yang buruk pula. Kadang-kadang guru kita memang ada juga akhlak dia yang tak berapa baik. Sebab dia bukan manusia yang sempurna. Tapi janganlah cari-cari benda tu. Cari yang baik. Ambil yang baik. Dan apa kata Imam Habib Ibn Syahid? Dia kata, itu lebih aku suka daripada engkau banyak membaca hadis Nabi SAW ataupun mengumpul hadis-hadis Nabi SAW. Sedangkan mengumpul hadis Nabi SAW itu satu pekerjaan yang sangat-sangat mulia. Kan? Sangat-sangat hebat. Tapi dia kata, pergi belajar daripada para ulama. Bukan sekadar mendengar hadis, tetapi belajar. Duduk. Imam Habib ni dia kata apa? Bersahabat. Bersahabat. Maknanya duduk sekali. Masuk bersahabat tu, duduk sekali. Duduk, bermusafir sekali, makan minum sekali, berbual sekali, melazimi dia maksudnya. Ini sebagian para ulama sebut. Dan sebagian mengatakan, ya bunayya, la anta alama baban minal adab ahabba ilayya min an tata'allama sab'ina baban minal ilm. Wahai anakku, kalaulah engkau belajar satu bab daripada adab, lebih aku sukai daripada engkau belajar 70 bab daripada ilmu. Kau belajar satu bab daripada adab, lebih aku suka daripada engkau belajar 70 bab daripada ilmu. 70 bab ilmu ni bukan senang nak belajar. Panjang. Tak tahu berapa lama nak habis 70 bab. Kan? Tapi engkau belajar satu bab daripada adab, lebih aku suka. Sebab engkau akan lebih dapat keberkatannya. Tapi nak belajar adab ini, dia perlu bertemu. Dia perlu berjumpa. Dia bukan hanya semata-mata dengan membaca buku. Kan? Sebab baca buku, Google, dia tidak mendapat adab. Dia mendapat maklumat. Yes, maklumat boleh dapat. Betul, tak nafi. Tetapi adab tak dapat. Adab tak dapat. Dan dengan adab inilah datangnya apa yang dipanggil sebagai keberkatan. Itu yang para ulama terdahulu sangat-sangat ambil berat. Kan? Sampai dia kata suruh bersahabat dengan para ulama dan sebagainya. Jadi kalaulah kita perhatikan apa yang disebutkan kan, oleh para ulama dan apa yang mereka buat, kan? Mereka buat, maka kita patut jadikan contoh. Kita duk sebut tentang berkat ilmu, berkat majlis ilmu dan sebagainya. Kita tanya pada diri kita betul ke bersungguh untuk menuntut ilmu? Betul ke kita usahakan sungguh-sungguh untuk mencari ilmu itu dulu? Duduk di hadapan guru, belajar betul-betul. Maka mudah-mudahan kalau kita betul-betul belajar, duduk betul-betul di hadapan guru, menuntut ilmu dengan bersungguh-sungguh, dengan segala adab-adab yang lain, maka insya-Allah dapatlah ilmu yang barakah. Waktu tu barulah ilmu itu betul-betul menyinari hati kita. Dia akan menjadikan kita ni orang yang dapat manfaat daripada ilmu tersebut. Dan mudah-mudahan ilmu itu betul-betul menjadi bukan sekadar hati kita yang bersinar, dia dapat menyinari pula orang lain. Ini sangat-sangat penting. Kan? Bukan benda, orang kata apa, bukan kecil anak. Jangan kita rasa macam benda ni kita boleh lompat aja. Kita boleh skip aja. Tak apa Ustaz, aku pandai. Aku boleh baca buku sendiri lah. Kan? 1000 buku aku beli. 1000 buku tu semua aku khatam daripada kulit ke kulit. Yes, mungkin kita akan jadi orang yang pandai bercakap. Yes, mungkin kita jadi orang yang pandai menulis. Mungkin kita jadi orang yang pandai berdebat. Tetapi ilmu itu tidak menjadi cahaya kepada hati kita.
yang ini lagi bahaya untuk kita. Sebab kita risau, kita termasuk daripada dalam hadis Nabi SAW, orang yang berilmu tetapi Allah tidak memberikan manfaat kepadanya dengan ilmunya. Jadi carilah keberkatan ilmu, carilah ilmu yang betul-betul menyinari hati kita, tuntutlah ia dengan baik, mudah-mudahan barulah kita dapat keberkatan daripada ilmu yang kita perolehi, insya-Allah. Nanti insya-Allah ada masa kita akan sambung lagi. Ada lagi perbahasan-perbahasan berkaitan dengan bagaimana untuk mendapat keberkatan ilmu, insya-Allah pada siri-siri yang lain. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita sudahi dengan sedikit doa. Cuma sebelum itu jangan lupa untuk like dan share page Dewan Dakwah Masjid Dakwah Negara, dan segala sumbangan boleh disalurkan ke nombor akaun yang tertera. Pakar-pakar kita bantu dakwah di negara kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan ia sebagai satu saham yang berpanjangan untuk kita semua, insya-Allah. Jadi kita sudahi dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'anil qudri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan da'ima wa akhilla atqiya ulama نهض بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن يأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.